Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahm wa alhimna binuril fahm waftah alaina bima'rifatil ilmi wa ahsin akhlaqana bil hilmi waj'alna mimman yastami'una al-qawla wa yattabi'una ahsana. Alhamdulillah. Sama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita dapat berhimpun mencari ilmu Allah, cari keredaan Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah majtama'a qaumun, tak berhimpun orang ramai satu kaum, fi baitin, di satu rumah, min buyutillah, daripada rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala, illa nazalat alaihimus sakinah, malaikat turun di atas mereka itu sakinah, ketenangan, wa ghasyiyatuhumur rahmah, dan yaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah majtama'a qaumun, tak berhimpun satu kaum, fi baitin, di satu rumah, min buyutillah, daripada rumah-rumah Allah, yatadarusunahu yatluna kitab Allah, mereka itu duk baca Quran, au yatadarusunahu wa yatadarusunahu bainahum, dan duduk muzakarah atau duduk belajar sesama mereka, illa malaika nazalat alaihimus sakinah, malaika turun di atas mereka itu ketenangan, wa ghasyiyatuhumur rahmah, dan diselimut dengan rahmah, wa hadarat alaihi wa haffat alaihimul malaikah, dan malaikat likum dalam majlis itu, wa dzakarahumullah man 'indah, dan Allah taala sebut orang hak berhimpun dalam masjid dia ni seorang-seorang depan malaikat. Nah, sebab tu ada sepatah hadis yang lain lagi, Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, Allah Subhanahu wa taala firman, Tuhan kata, ana akuning inda dhanni abdi bi, di sisi seka baik hambaku dengan aku, kita seka molek ke, maka lagu itulah, wa ana ma'ah, dan aku bersamanya, bersama dengan hamba sani, hina yadhkuruni, ketika nah hamba sani itu ingat kepadaku, wa idha zakaroni, dan apabila dia ingat kepada aku, fi nafsihi, dalam dirinya, zakartuhu fi nafsi, aku ingat dia, wa idza zakaroni, dan apabila nah hamba aku tu sebut aku, fi malain, depan orang ramah, depan orang safsa, orang mulia, zakartuhu, aku sebutnya, fi malain hum, atau fi malain khairum khairim minhum, maka aku tu aku sebut dia depan orang yang lebih mulia daripada dia lagi. Wa idza taqarraba 'abdi ilayya shibran, dan apabila
hamba aku tu dekat dengan aku sejekah. Taqarrabtu ilaihi zira'an. Aku dekat kepada dia setah. Wa idza taqarraba ilayya. Dan apabila hamba aku saat ini dekat kepada aku zira'an sedepa, taqarrabtu ilaihi ba'an. Aku dekat kepadanya sedepa. Nah. Ah tu. Wa idza atani yamshi. Dan apabila dia datang kepada aku saat itu yamshi berjalan, ataituhu uharwil. Dan aku jalan kepada dia tu harwalah, mana cepat lagi. Ah tu mana Nawaya kata bila kita buat amal untuk mendekatkan diri kita kepada Allah, sama ada kita belajar, kita mengaji. Mengaji tak boleh tinggal. Tak boleh tinggal mengaji. Eh. Karena ada sebutlah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi telah antakdua bahwa engkau berada di waktu pagi sana itu. Nah, fata'allam atau fata'allam, akan kau belajar. Nah, ayatam min kitabillah. Akan belajar satu ayat daripada Quran sana. Khairul lahu liya, daripada bahwa engkau semaya mi'ata rak'atin. Lebih baik daripada semaya 100 rakaat. Wala antar dua, dan bahwa kau ada waktu pagi, fatata'allam, maka kau belajar. Babam minal ilmi, satu bab daripada ilmu. Kita belajar sejam, sejam setengah, pengajar, pembelajar khima'at ni. Khairul lahu, lebih baik baginya, min antusalliya, bahwa dia semaya al-farakah. Lebih baik dia semaya 1000 rakaat. Jadi pahala ngaji ini besar. Sebab tu Imam Malik tengah-tengah hidup ngajar ni, ada orang yang nak bangun masuk waktu semayang, dia bangun nak semayang, ngajar tak sudah lagi. Ya tertalih, duduk dulu. Karena apa? Karena semayang dengan ngaji, lebih baik ngaji lagi, semayang sunnah ni. Tu nak ayat tak? Nah, besarnya. Pahala kita tak ada ngaji mana, nak semayang 100 ke nak semaya 1000 ka'at, nak boleh fala 1000 ka'at, 100 ka'at ngaji lah jalan. Tu dan hari ini iaitu kita nak ngajar, nak baca hadis. Pertamanya ada hadis an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala. Abu Hurairah ada sebut sepatah hadis. Dia berkata, awsani khalili sallallahu alaihi wasallam, pesan kepadaku, wasiat kepadaku oleh kekasihku khalili itu. Khalil itu mana kasih? Kekasih. Khullah. Dia sebutkan, ya ayyuhalladzina amanu anfiku min qabli an ya'ti. Ya ayyuhalladzina amanu anfiku mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatum wala syafa'ah wala khullah. Hari ha tak ada boleh jual, tak ada khullah, tak ada orang boleh tolong kita, tak ada kekasih kita. Khalil. Dan Nabi ni khalil. Kita nak kasih Nabi, tengok sahabat ni, ya waya khalili. Nah, khalili. Mau kita duk panggil khali-khali tu. Tak. Kalau pop nakir, mau duk panggil khali. Nah. Waktu hok bahasa Arab daripada al-khal. Khal. Nah. Khalah tu hok tino. Mau nakir khali. Pok nak ke khal. Nah, dah boleh jadi khalili, mana kekasih boleh jadi? Wallahu alam. Orang tak sebut tapi mana pok nak ke nak khal. Nah, pok nak ke balik mok asal dia gitu. Tapi orang kita ni pakar belaka balik mok balik pok khali belaka. Tak apa ha? Yang jadi khali sudah. Nah.
Tu mana awsani khalili, wasiat kepadaku oleh Nabi atau oleh kekasih aku sallallahu alaihi wasallam. Dah. Ha, ini bila sebut Nabi kita kena selawat. Selawat ke hal apa, tak ada kena menahan apa lah. Dah, kita sebut Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kita selawat. Dah. Orang Arab lekat mulut orang Arab. Apa kata sebut Muhammadun, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, oh pakak gagal belah ya. Sallallahu alaihi wasallam. Ha, pakak selawat gitu. Dah. Dia kata pesan kepada aku oleh kekasih aku bisyami thalathati ayyamin, dengan puasa 3 hari min kulli syahrin, puasa 3 hari sebulan. Nah, Nabi pesan suruh puasa 3 hari sebulan. Mana 3 hari? 3 hari ni pakai ayyamul bait. Ayyamul bait sana itu iaitu hari putih, hari cerah. Bila hari cerah? 13, 14, 15. 13 bulan apa? Bukan bulan Bakara Kumpah, iaitu bulan Muharram, bulan Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir, Rajab, Syakban, Ramadan. Ramadan tu dah lah sebulan lalu dah. Dah. Ha, sebab bulan Zulhijjah tu 13 tak boleh puasa tu. Ha. Dah. Jadi Nabi pesan suruh puasa 3 hari sebulan. Wa rak'atay duha, dan semaya 2 rakaat duha. 2 rakaat duha ni tak boleh tinggal. Kita gek selain ni jangan tinggal deh. Jangan tinggal. Teh nak pergi mano? Tubik, nak tubik rumah. Nah, ya waktu dia nya. Lepas pada habis waktu subuh. Dah dalam 20 minit kak, masuklah lah. Dah atau setengah jam kak, masuklah. Ha, masuk waktu duha. Ya waktu duha ni ada beza, ada khilaf di antara ulama. Beza adakah semaya duha dengan semaya isyrak kena di tahap tula. Dalam kitab, dalam mazhab Syafi'i ni, dah semaya isyrak, semaya duha ni tahap tula. Tahap tula dah. Tapi al-qaulur rajih ada pendapat yang kuat kata semaya duha, semaya isyrak ni semaya suku-suku. Nah, semaya isyrak ni iaitu semaya lepas pada habis waktu subuh 10 minit. Nah, atau sampai 15. Sebutlah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, man sallal fajra, nah, siapa semaya subuh? Siapa semaya subuh di masjid, thumma qa'ada, kama dia dia duduk, duduk lepas subuh tu yadhkurullah. Dia sebut, dia zikir Tuhan. Lepas subuh tak ada klik lalu dak, dia zikir Tuhan. Hatta tatlu' asy-syamsu, sehingga naik matahari. Nah, sehingga naik matahari, faqama, maka dia bangun, fa shalla rak'atain. Dia bangun semaya 2 rakaat. Nah, kana lahu, nasya adalah baginya. Nah, kana lahu, nasya adalah baginya mithlu ajri hajjatin. Nah, supaya ngafal haji tamah kata setengah. Nah, satu riwayat ka umrah, supaya ngafal umrah tamah supaya wak umrah sekali. Nah, ah tu, tapi dengan syarat lah. Lepas semaya subuh ni kita tak buat tak gapo dak lah. Maknanya kita dak zikrillah, baca Quran apa tak apa. Ngomong kok. Eh, lepas semaya subuh tu. Nah, dalam sejel lah, sejel lebih. Nah, duduk baca Quran. Dah tahu zikir, maka boleh pahala umrah bila semaya isyrak. Semaya duha lepas pada habis. Dah lepas semaya isyrak sana itu kak. Maka masuk waktu duha. Ha, kalau ne, dah pukul ne apa lah ni isyrak. Ne belah. Ha, pukul ne 20, pukul ne 25. Tak. Isyrak tu makna naik matahari tak boleh maya lagi. Dah. Ha, tekor naik matahari tak boleh maya lagi. Kena lepas dah tulah 10 minit apa dah ya, kerana rumah kita ni ya ikhtiar, panggil dia pura tahu dah.
Nah, lagu itulah. Jadi pelepah dah tu boleh 10 minit lagi ke sembahyang duha. Duha ni berkekal leh waktu dia sehingga masuk tu zuhur. Sebab tu orang motam, orang kita ni dia, orang gimana pedah lah klik saat itu. Karena tak ada orang hidup hijau siapa mengkuruh belah tai-tai. Dah, klik belakang. Aku belah tu klik dah. Kalau motam wak kerak aku puluh sudah dah. Dah. Pas ada pian wak keping dah lah ni. Dah. Ada wak keping? Eh? Tak ada dah. Wak keping letih ya. Dah. Letih ya maha pun tak banyak kok ali dia mata. Sebab tu bakat wak kerak belakang. Orang Malaysia wak kerak ya dulu gitu lagi. Wak kita ya baru dak wak baru wak keping tu wak kerak. Kalau wak keping sudah ku satu. Dah. Dah ku roblah nu. Lepas tu ni nak ayat atas dah. Dah klik maya duha tu dah mata. Sebab tu duha ni tak boleh. Tak boleh tinggal dah. Jangan tinggal apa kali? Jangan tinggal. Kena hajar. Kena hajar perak tu sendiri. Ya kita ni kena bangkap tu. Kena paksa lah. Semaya duha tu. Isyarat tu ikut lah. Aku tak ada. Kena tu lah. Tak apalah. Kita pun. Supaya tepi mana. Kalau kita semaya duha. Semaya duha klik. Mari pukul 10 kak. Maning-maning ke posia sudah ambil esmaya teh dua rakaat tak apa dah tak kena banyak dua rakaat. Banyak. Boleh siapa ni ka? Leh. Apa ka tapi apa hok muakkadah ka bang? Muakkadah esmaya 4 lah. Muakkadah. Hok digalak ka sangat-sangat tu 4 rakaat. Dan semaya duha ni diapungkan dosa. Dan semaya duha ni diapungkan dosa. Ada sebuah hadis riwayat daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda man hafadha ala syuf'ati duha. Siapa hok semaya dua rakaat duha, syuf'ah nak dua rakaat duha, ghufirat lahu dhunubuh, diampunkan baginyo dosa-dosanya, diampun dosanya, wa in kanat mithla zabadil bahri, dan jika adalah dosa supaya ngabuih di laut sekalipun Tuhan ampun dosa. Tapi kata setengahnya ulama dah sebut iaitu dosa kecil lah, dosa hak tu apai ni, dosa hak biasa dak buat tak terkalu ni, dah salah hak ni lah, dah pun salah besar-besar tu tak ada dah. Supaya salah bunuh orang tak leh, zina tak leh, leh. Lepas tu curi tak leh, lapih ni syirik tak leh, tu kena taubah ila Allah tak leh, tu buat dosa berat-berat tak apung tu je syarat kena taubat tu yang sebut siap dah tu buat dosa buat teruk-teruk leh. Walladzina la yada'una ma'allahi ilahan akhar, dan orang-orang tidak berdoa serta Allah akan Tuhan yang lain. Wala yaqtuluna nafsallati harramallahu illa bilhaq, dan orang tak bunuh orang melainkan kerana benar. Wala yaznun, dan tidak berzina. Tengok tiga perkara. Wa man yaf'al dhalika yalqa athama, siapa hok buat dah syirik dengan Allah, bunuh orang atau berzina, yalqa athama, dia akan kena azab seksa akhirat esok. Denna yudha'af lahul azab, diganakan azab. Nah, wa yakhlud fihi muhana, dia akan kekal dalam neraka, dalam api neraka. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihah, mereka orang beriman kepada Allah, orang taubat dan beriman kepada Allah, dan orang itu berjuruh deh atau syarat dia ke bagi dah nak boleh hapung dosa-dosa besar ni, nak taubah ila Allah. Semaya duha, duha ni dosa kecil-kecil ke bagi, dosa kecil-kecil tu hapung semua, banyak anak tak apa. Ada pun orang nak taubat, pembunuh orang tak boleh tu hai sebut. Wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam. Nah, may yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu
jahannam khalidan fiha wa ghadiballahu alaihi wa la'anahu wa addalahu 'adzaban 'azima. Kena laknat lagi, kena kekal lagi. Dan sebab tu tak ada cara lain untuk apa ke dosa-dosa saat ini, mereka taubah ila Allah. Yang itulah. Eh? Duit buta duit dari mu Allah sebut oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, nafsul mu'min mu'allaqatun bidaini hatta yuqda'an. Diri seorang mu'min saat ini tu dah digantungkan dia. Nah, dengan hutang. Digantung dengan hutang saya enggak dibayar. Sebab tu bila digantung tak boleh masuk. Akhirat esok tak boleh masuk syurga. Sehingga tua saat ini tu tua saat ini tu maafkan. Dah sebab tu nah kita sunat kita berdoa ke. Allahumma firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira walil muslimina bagi orang Islam wali dawil huquq alaina dan orang-orang ada hak di atas kita. Kita berdoa di atas hak orang ada hak di atas kita orang kautel kita kautel di atas remo kita dok atas remo. Bila kita berdoa tu Tuhan apa dosa dia. Bila apa dosa dia maka akhirat esok dah yang kita tengok dosa dia tak ada. Bila tak ada ni dia tanya sebab ke apa? Dah. Sebabnya kita tengok sebab orang kat hotel dia sana itu duk berdoa dah dia. Dah. Orang ni pun dah lekat tak ada boleh masuk syurga lagi. Maka pergi jumpa dengan dia, maka dia maaf apa? Dah. Ha, kalau dia tak maaf, ha, tak leh. Ah, ha, jumpa dia dosa buat aku ana. Nak jumpa mana lah dak dah sini lari berak pergi rumah pun lagi. Dah. Ah, oh, ya pergi rumah tu. Oh ya amek dah dak, tak ada nya pakak abih anak dengan cucu dengan cucik tak ada, tak ada, tak ada. Ayah tak ada. Tu kan minta hutan kenal lama. Nah, ni duk mari banyak kali, duk supah cekak dah. Kau dulu gitu, kok kau nak gitu duk koyak kau aku gitu gini mengepek atau lah. Eh. Tak apa. Tak leh. Nah. Ah, orang kau tak nak bayar hutan dah. Tu has book value adil ladzi tumina amanatahu. Waliyattaqillaha rabbah wa la taktumush shahadah. Talih hutang ni dah sebut oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, matlul ghani zulmun. Matlul ghani ni maknanya orang kaya tak se bayar hutang. Nah zulmun zalim kago orang bagi. Wa in utbi ala ahad falyatba'hu. Kalau orang kalau dia kata ambil situ dekat wi ada dah setuju boleh ambil bagi ihalah. Tak apalah tapi no ya tak ayah hutang ni talih. Dah tak leh ni fok kita banyak tak bayar hutang. Ha banyak orang yang bayar hutang. Orang beriman nah bayar hutang tu. Banyak tak beriman. Nah. Ha bayar tak bayar hutang. Kedua tak tahu ya. Nah. Kedua tak tahu jumpa tak tahu. Nah. Ha tu rosak tak akik. Ha pas tu pula pas tu wak mula balah. Mula balah ya tak sini minta balah. Wak tak tegar wak gapo balah semua. Tak leh dah hutang nak bayar. Bayar sikit apa? Kita lekat hutang ni orang panggil kalau sikit-sikit misal demo kita lekat hutang demo kok kalau tak boleh bayar kena akik terosak mula-mula sekali dah demo tak sabar sehat kita nak bayar cerak tapi lah ni kita tak boleh bayar lagi duit tak ada nah nah tak betul je lah bahaya kita panggil sebab tu payah kita hutang ni kita nak tolong ke nak tolong ke ni memang tak tolong kita. Depo kata demo tu dah kita nak minta tak leh di demo yang dituai pula. Kena duk pokok pula. Kalau demo mari minta kita tu demo pokok. Nyanya tu yak serebah. Pala ni kita nak gitu yak apa demo pula. Ha belik molek kita wi ke demo. Dah hak kita cerak-cerak. Wah jadi tak leh kita nak minta hak kita. Ha beratlah. Ha sahabat tu tak leh. Dah. Berat hak hutang ni nak ayat tu hasbullah Quran semuka. Seayat semuka no ayat. Dalam suratul Baqarah ayat semuka tu hutang. Ya ayyuhallazina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuh. Orang hak hutang ni mula-mula sekali tu harus tulis. Tanda senamu. Rumah kita bagi ada wadopo, wandrampi, kena ada menek je. Neh. Ha. Wal yaktub bainakum bil katibum bil adl kena tulis dengan adil. Nah. Ah tu hasbuk. Nah.
Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuh waliyaktub bainakum katibun bil adl wa la ya'ba katibun an yaktuba kama 'allamahu Allah waliyaktub wal yumli lilladzi 'alaihi al haqq waliyattaqillaha rabbah ولا يبخس من شيء فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو ليس أن يملى فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم كنا ada saksi kena tulis semua semua tu hajar ni tu hajar daripada tujuh daripada letak lami tu hajar hajar habretan dan agak habretan ni balah lah gitu gini macam-macam maka tu hajar kalau ada saksi ni dosa saksi tak pergi ngaku tak ya dah orang ya jadi saksi kata orang tu betul lepas tu ya tak saya jadi saksi tak walaya basyuhada idha ma walaya basyuhada idha ma du'u wala tas'amu an taktubuhu sagiran au kabiran ila ajalih tak boleh kena tulis rela iya semua nak bayar itu gini adik tak boleh kakak tak boleh lepas tu nama ah parah tu lah ni buat kita tak kerti kadang-kadang ada apa kakak kakak duk balas cak kali orang luar tak mari. Nah. Ani adik nak berkata, tulis-tulis tak apa, tak usah malu, tak usah malu. Nah, kak mati pakak dua orang tu, anak tak tahu mana. Anak ada wetek tu. Awak mulut engkau tu siap. Tak ada bergetek mek ku ha, tu siap pula. Nah. Dok mek mu bergetek, ku dok ngaku rata mana tanda. Ha, tanda apa dua beradik mu nak kuwi 10,000. Ya bet tu ya kan, tapi tak ada tanda apa, sai nama sikit tak apa. Tulis sikit. Ah ni. Dah mek kertas keping tak apa dah. Kertas rokok tu pun tak apa. Dah jadi undek-undek dah tu pun. Nah. Mek tulis siap tu. Ah mung mek duit ku 10,000 dah sai nama krek-krek selik pencuri ni tu. Tak apa tu habis su tak ada. Nah, tak ada kena mangit tu mana tu nebe po kali. Wui ada tanda tu saksi dua orang. Nah. Jangan ewak manga. Nah. Amanga kau tu mangung lepas dah tu. Aduk menengung pah tu balok. Anda tunggu hak nak balok dah. Kau dua beradik dah apa? Tapi puasa tunggu hak gi anak siap dah. Ni doktor kita cekak-cekak. Neh. Duk ngajar ni doktor cekak-cekak. Marah ada tu duk ya. Neh. Kata lagu mana mek-mek duit hak kita ya kata tolong buat kebun ke adik. Ha. Pak pia kena bayar. Pia kena bayar. Kita tak mek-mek sini mek bergetar. Bukan adik bergetar, jadi mek kena bayar. Bila mek kena bayar sini, kena jabut saka lah. Muka mek bergetar wui ke dia. Okay? Pak adik tak saya bayar. Ah, masalah pula. Kena jabut pada saka, mek mati berat dah. Ni benda-benda hak halus-halus sepangan ni dia rasa sepangan tak apa tak tak boleh tulis tulis wih ada tanda dah ada fa'ashidu syahai apa ni lepas tu pula suruh suruh saksi pula ada saksi pas kalau tak boleh kalau tak boleh tu pula gadah pula ke bagi gadah tu getah tapi tak bagi bagi gadah wa'ikuntum wa in kuntum ala safari wa lam tajidu katiban farihanum maqbudah kalau mum sape kok tak ada saksi tak ada apa kok duit tak ada nak klik tak leh nak betah orang tak barenglah je kok gapo ikutlah mah kok ah tu abang betah tak ada apa lah tak saksi apa pun tak apa dah barang nak mau barang dok dadah boleh jual boleh gapo lebih tak leh deh. Ah, tu nafsul mu'min diri seorang itu mu'allaqatun bidai ini tergantung dengan hutai hatta yukubwa anhu yang dibayarkan daripadanya kena bayar hutai tak boleh ada yang tak ayah boleh jual tak apa dah janin ikut janin ada sebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata al muslimun orang Islam saat itu ala syurutihim orang Islam itu tu syarat-syarat janji lagu mana lagu tu kalau kita kata janji boleh jual boleh jual
Ada sebut ke auf ya ayyuhalladzina amanu. Hei orang beriman, aufu bil uqud. Kena sempurna janji. Alih orang Islam sempurna janji. Nemo kata kepong. Kata kepong sana ini siapa masa tak bayar juga kepong tu. Dah. Eh? Habis tu kena tulis. Tulis baca molek senamo. Mu tak boleh bayar aku jual. Pah ya tak ada nak jual ya gaduh ya cari tu pak anak ya cucu ya duk bakok aku lupa kan tu nah main nak jual dah aku pun tengok kita duk gaduh hot nung hot tok tanakan teruk lagi hot tu lelong demo teruk lagi tanakan tu pak kita tak poh tanakan ya orang kita beli sama kita tak bayar nak tak pek bayar ni masalah juga kau kata bergetek nak tak pek bayar tapi kalau dengar fuat kita tak bayar. Ini ada lah. Kalau nggak topek takut sungguh. Nah, apa tu pula so lagi ni? Ada buku kapung lani tu lu bukoku. Lani tu banyak sekali bukoku duit. Katuk dah tak? Ada. Ada dah, insyaAllah tak ada. Alhamdulillah. Kalau ada senyap-senyap tu berat nah. Nah. Karena bila bukoku ni tu buka rebo ke pagi. Marah itu belak aduk ayak belak jawab dia kata banyak dia kata untuk buka ku lah ni nah dia mau buka ku ni dia tak ada kena duk nego tak ada duk rugi po pakar kira kata nah buka ku duit eh 10,000 anak suku ibu suku pak suku Allahu Akbar kalau ambil 10,000 bayar bulan sepah sewa duit apa ni bayar mulai wisata kalau luar dua tekuk misal perlu bayar dua tekuk waktu suku waktu hak suku pula pahak soal lagi tu dia bagi kalau biasa kutik hari lah ni ada kutik hari dah ambil 10,000 20 kok sehari cuma ambil anak hari ah tu dia sepanjang anak dah dah sebulan naik ratus hari ini rebo ini bang ini itu sopsa wa halallahu bayi wa haram riba itu yang menghalakan jua itu mengharamkan riba cekak apa? macam ni orang panggil mimbabil ikhraq daripada bak wib getai sebab tu orang hak macam orang kata kena dah dia wajib dia kena bayar hak ada lagi tak ni kalau dia mati kena ambil daripada kereta dia ni bayar sebab ada sebut ulama fekah orang baru-baru ni sekarang ada macam ni kata yang mimbabil ikhraq daripada bak wib getai kalau Ustaz Azhar Idrus dia kata kena pakak sebut akak bergetar seolah telah tu kena sebut kata aku bergetar pakak bergetar tapi dah saya dah tengok tu tak ada syarat bila mana yang mimbabil ikhraq kalau tu hak maklum dah daripada bak ikhraq bak wib bergetar dah gila wib bergetar aku bergetar kau bergetar kau aku boleh main ada ulama kata boleh main dah boleh dah kerana mimbabil ta'awun daripada bak tulung-nulung bergetar ada juga weh bak tulung-tulung pakak bergetar lagi mari maka boleh main dah tu cuma kena ingat situ je lah dia panggil dia boleh dah kena bayar ni dah lama dah kawai boleh dah dia boleh dah ni kalau orang minta tu 3 kali lagi tak ada amanah ni ya ayyuhalladzina amanu la takhunu Allah wa rasulahu wa takhunu amanatikum antum ta'lamu. Nah. Jangan kamu khianat Allah dan Rasul. Nah, wa takhunu amanatikum, dan kamu khianat amanah. Ini kita macel bahratu Allah. Kita boleh dah apa tak tahu. Orang jumpa mutai hari assalamualaikum, tak ada weh. Siapa bergetah hak nun juga. Nah. Pakak dengan anak cucu juga atau tak ada tapi tak apa yang bertahun ni duduk dekat-dekat lagi dekat-dekat kepik semua lah tak boleh
itu nak pergi rumah pesan ketak ketak kerak dia beli tu. Jangan bel ya. Dah, mau pegang suruh tokek kerak tokek beli kerak tu pegang dah. Yang di motor pegang tak bayar cen. Dah. Apa ni dah tak bayar hutang. Eh hutang tak leh. Fal yu'addil ladzi tumina amanatahu wal yattaqillaha rabbah. Tuhan kata, dan hendaklah kamu tunai. Nah, amanah. Amanah. Karena apa? Fal yu'addil ladzi tumina amanatahu. Oke, percaya ke kita. Kalau yang mau ambil duit kita gitu tu, dia mau kecek siapa kita percaya. Apa kita percaya ke dia? Wak dia tak percaya ke kita pula. Kau kata boleh, kita boleh. Wak kita tak percaya pada dia pula. Baguslah tu. Ya. Tak boleh nah. Nah, sebab tu. Nah. Ah, kena bayar. Kena bayar. Ah, tu. Yang tiganya wa an u apa ni? Wa in kanat mithla zabaril bahri, zabadil bahri, dan jika ada dosa tu serupa dengan buih di laut sekalipun. Dan tu hapung dosa. Dan supaya teroyak tadi lah. Itu dosa-dosa kecil lah. Dan ada hadis riwayat pada Abu Ya'la anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qaal. Wasa Nabi sallallahu alaihi wasallam qaal, Nabi sudah. Nabi temang qama iza istaqbalat hursyamsu fatawadda'a fa ahsana wudhu'ah thumma qama fa shalla rak'atain ghufirat lahu khotayah wa in kana kama waladathu ummu. Mangkama sapo bangun semayalah qiyam bang iza istaqbalat hursyamsu, bila naik maka bila naik matahari lah. Mana apabila mana selepas pada naik matahari. Fatawadda'ah. Maka dia ambil wudu. Dah. Thumma qama. Kama dia bangun fa shalla rakatain. Maka dia sembahyang dua rakaat. Ghufirat lahu khotayah. Diampunkan baginya khotayah. Khotayah ni. Dah. Yaitu kesalahan Tuhan apam dosa dia. Wakana dan syadalah ia kama waladatu ummu, supaya ketika dilahirkan oleh ibunya, supaya ketika lahir oleh ibu lah, supaya ketika mak dia beranak dulu, tak ada dosa apa. Eh, dosa kecil tu tak ada. Dosa kecil, dosa besar, supaya teroyak kena taubah ila Allah, tak boleh buat dah tu, kena taubat Tuhan. Tapi taubat Tuhan pun ya orang panggil barilah ni, kalau Tuhan nak apa boleh pun. Sebab Tuhan nak apa tak ada wayak kita pun tak apa ya, kerana hak ya berlaku kan. Ya qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfirudz-dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Wahai orang beriman. Wahai orang beriman. Tuhan kata. Ya ayyuhalladzina amanu. Apa ni? Qul ya ibadiyalladzina asrafu, katakanlah. Wahai Muhammad, wahai Rasul. Wahai hamba-hambaku alladzi, qul ya ibadiyalladzina asrafu wa hum lampau ala anfusihim. Ya atas diri mereka itu. La taqnatu min rahmatillah. Jangan akan putus asa pada rahmat Allah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Tuhan nak apa dosa semua tu boleh. Kalau Tuhan nak apa dosa semua dosa boleh. Nah. Innahu wal ghafur rahim. Tuhan Maha Pengampun, Maha Pengasih. Tak nak apa nak apa. Nah. Sebab tu kalau Tuhan nak apa boleh pun ada apa. Ada sebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu qala. Ubadah kata bai'na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kami bai'ah Nabi sallallahu alaihi wasallam ala alla nusyrika billahi syai'a, di atas bahawa kami tidak akan syirik dengan Allah ke sesuatu. Tak syirik dengan Tuhan wala nasrik, dan kami tak curi.
wala nazni, dan kami bai'ah Nabi, kami tak sib zina, tak akab zina. Wala naqtul auladana, dan kami tak akan bunuh anak-anak kami. Wala na'ti bi buhtanin naftari faida aidina wa arjulina, dan kami tak akan fitnah bohong. Nah, wala nasina fi ma'ruf, dan kami juga tidak akan langah benda molek akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa in waffaitum, kalau kamu dapat sempurna, Nabi kata falakumul jannah, maka bagi kamu syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, wa in washitum min dhalika syai'a, kalau kamu buat sesuatu daripada demikian, gitar buat, wa ukhistum bihaddih, dan kamu kena had. Had di sananya mana kena gotek, kena tu kalau orang berzina. Orang berzina tak rasa bernikah lagi. Az-zani wa az-zani wa az-zani fajlidu kulla wahidin min umami atajaldah. Waktu kena gotek 100 gotek. Adapun zanil muhsan, orang berzina biasa dah, ada bini dah, maka waktu tu kena kejah mati. Kalau ia kena kejah zina, maka orang tu saat itu jadi kafarah lah. Itu supaya tu juga. Dan orang mabuk, mabuk ni minum arak bisa, maka ada had. Had dia nya iaitu wateh 40 wateh. Nah, dan supaya tu juga orang yang bunuh orang, had dia nya itu bunuh balak. Nah, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisasu bil qatla al hurr bil hurr wal abdu bil abdu wal untha bil untha. Patut kena bunuh balah. Kalau orang curi, orang curi dekat langit, as-sariq was-sariqatu faqtu aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakalan min Allah. Patut kena dekat langit. Kalau kena hadah, fa huwa kafaratul lah, maka jadi kafarah bagi dia. Nah, wa in satartum, kalau kamu tusuk. Nah, alaihi ila yaumil qiyamah, kalau tusuk tak ada dia tahu saya nak apa kiamat, fa amruhu ila Allah, maka hadiah saya ni serah Tuhan lah. Insya'a kalau dia nak azaba, Tuhan azab, insya'a ghafar, kalau Tuhan nak Tuhan pun serah Tuhan. Nah, itu itu maknanya. Dan yang tiganya orang panggil orang hak boleh semaya duha semua ni tak putuh. Nah, maka orang tu, tu orang panggil orang awab, awab, awabin. Ada sebut dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi telah yuhafidhu ala salatid duha illa awab. Tidak boleh jaga di atas sembahyang duha mereka awab. Awab ni orang yang banyak dah kembali kepada Allah, orang yang duduk dengan Tuhan semua lah. Sebab tu sembahyang duha ni kena sembahyang semua. Lepas tu pula orang panggil jangan sembahyang sehari, ini mahu sembahyang duha muka rezeki weh. Hari ni sembahyang kan tak ada boleh lagi. Dah penyakit pesen ini berat ni, pergi jumpa dengan sedadu. Dah dadu sekat tak ada obat kaki. Inna ja'alna fi anakihim aglalan fahiyya ilal adqani fahum mukmahun, wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Dia baca tu bok ni gak. Dah otak nak ikat kan, aku baca tak ada ayat ni lah. Awak aku mana sekali tu aku. Orang tu yang nak jaga ni kena istiqamah, kena buat semua. Maka bila buat semua ni tu yang jaga, inna waliyallahu alladhi nazzalal kitab wa huwa yatawallas salihin,
Sungguh jom wali aku, orang wali orang tu cara ke kita ni, ialah Allah. Hak turun ke kitab, wa huwa tawalla salihin, dan tu hai jaga. Orang-orang salihin, orang malak. Tu hai jaga lepas dah tu, tu hai selamat situ sini. Ha. Tu satu deh. Yang kedua, kita nak baca hadis lain pula, itu hadis tentang semaya sunat istikharah. An Abi Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa'ada sebut wasa Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Nabi kata, min sa'adat ibni Adam kathratu istikharatillah wa radahu bima qadallahu lah, wa min syaqawati ibni Adam tarkuhu istikharat Allah wa sukhtuhu bima qadalah. Di antara bahagia, senilah bahagia ni senil. Di antara bahagia anak ada ni banyak istikharah kepada Allah. Istikharah minta kebaikan. Minta kebaikan mana kita nak cari kebaikan. Nah, hok mana molek. Jadi bahagia sa'adah ni bahagia. Adalah hadis lain dah sebut min sa'adatil insan arba. Di antara kebahagiaan orang ni Nabi sebut dapat kal. Deh, pertamanya al mar'atu salihah, bini juruh. Isteri juruh bahagia orang tu. Senang orang tu. Nah. Ah, tu mana min sa'adatil insan, di antara bahagia seorang itu al mar'atu salihah, isteri juruh, bini molek. Yang kedua, nah, yaitu al-markabul hani, kenderaan hak molek. Nah, kalau buruk misal gogek di susah. Pokok dulu kan naik hemah atau ogok tadi, naik kuda hak gagah. Kereta mutu. Nah, itu di antara kebahagiaan orang. Jadi senang. Bahagia apa senang bagi senang. Orang nak senang. Pak kau. Yang ketiga al-baitul wasi', rumah luas. Nabi sebut tu rumah luas. Bukan molek, molek sepek nak duduk talih tadi. Molek tapi nak duduk talih tak telu. Luas. Luas. Dah lega. Yang keempatnya dah. Al-jaru al-jayyid, orang tepi rumah molek. Orang tepi rumah molek, rumah luah bini juga. Nah, patu kena rakyat kereta mutu saat itu, hak molek. Maka, orang ada pak kata di sini, gitu. Nabi kata sini. Dan, dalam hati ini, ya. Nabi sebut, min sa'adati al-insan, di antara bahagia anak Adam tu kasratu istikharatillah, yaitu banyak istikharah pada Allah. Nah, istikharah ni yang nak dekat-dekat dengan mayah jak behur. Nah, tapi istikharah ni cuba kata kita semaya minta itu ha wi kita hak molek di antara dua perkara atau tiga perkara tak kira lah. Dan istikharah ni tak syarat pun kata kena ngigang ngipi dak. Bukan kata aku ngigang malam. Di istikharah nak bini. Nampak remot tu. Tak nampak kena tengok kiri. Hidup tengok semua, nampak. Apa ngigang ngapo bila. Maka ya wak wi mudah. Istikharah ni kita semuanya mudah. Sebab tu orang bahagia saat itu ialah kasratu istikharatillah, ialah banyak istikharah kepada Allah. Wa radahu bima qada bil qada Allah lah, dan dia setuju redha dengan apa tu hewat kena pada kita. Qada
Ya kita berimeh kodok kodan ya gitu. Akhirnya kita kena berimeh kodok kodan. Kodok ini maknanya kita berimeh pada Allah, kita berimeh pada kodok. Mana kita berkata kata bagai semua ini tak akan berlaku. Mereka nah, pemila Tuhan nak betul. Nah, tak akan laku mereka dengan kehendak Allah. Dan Tuhan telah menentu semua dah. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha inna dhalika 'ala Allah yasir. Nah, tak ada benda musibah yang berlaku di atas muka bumi ini mereka dikhandaki oleh Allah Subhanahu taala. Teh berlaku dia saat itu selepas daripada Tuhan telah tanda berlaku, Tuhan telah berlaku. Mudah di atas Allah. Kita beriman pada qada, apa qada? Qada kita pegang tetap berlaku benda mereka mengikut kehendak Tuhan. Dan Tuhan telah menentu semua rahatan nak jadi lagu tulah guding. Qada, qadan kita beriman kata Tuhan buat dah. Dah yo qada dah mana dia buat dah. Bila buat dah tak kacau ke mana, muka Tuhan buat dah. Tak ada kena kata kita sendiri. Kadang-kadang orang okay, oh kalau aku tak gi ikut tu, kalau aku tak gitu tak gini. Pas tu murih ke anak, murih ke cucu, murih ke bini, murih belaka. Dah. Ha kena mu tak murih dah. Buat ana yo berlaku Tuhan buat. Qada tu hadam cuk suka tu. Sebab tu bila sebut qada tu hasulikaila ta'su letak saw ala ma fatakum wala tafrahu bima ataakum Allahu la yuhibbu kulla muhtalin fakhu. Jadi supaya kita tak sedih di atas barang kita tak leh kita beriman qada, dan supaya kita tak suka tak mujur telajak di atas barang kita boleh mujur telajak. Nah, Atu. Wa min syaqawati ibni Adam, dan di antara celaka anak Adam tarku istikharah Allah. Dia tinggal istikharah Tuhan. Nah, jadi kalau istikharah Tuhan tunjuk betul dah ada apa lah. Wasudah tu. Wasukhtuhu bima qadalah. Dan dia murih. Murih dengan sebab barang aku hak qada, tak kira murih ke siapa pun. Kadang-kadang kita orang bang hidup duk tu diri sendiri tok tua eng deh ana ah kena aku ni gitu gini tak ada kena tu power pas sudah qada dah tu hak qada qada qada. Dan ada hadis pada Jabir radhiyallahu anhu, ah ini hajas mai istikharah. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam yuallimuna istikharata. Nabi ajar kita istikharah fil umuri kulliha, pada semua perkara. Kama yuallimuna surata, sebagaimana Tuhan ajar kita, Nabi ajar kita surah minal Quran. Dia ajar semua istikharah ni pengajar surah Quran. Yaqulu, berkata ya, idza hamma ahadukum bil amri, apabila cita-cita oleh seorang kamu bil amri, hamma ni makna cita-cita, kita nak sesuatu lah. Bila kita nak pada sesuatu, falyarka rakaataini, maka hendaklah rokok dua rakaat. Min ghairil fardhah, bukan fardu dak. Anak rokok mana kena nak semaya dua rakaat, rokok dua rakaat ni semaya dua rakaat. Tapi ya tu hasbuk. Oi panggil sebut rokok, Nabi sebut sebut rokok mana semaya lah. Deh. Sebab nak rokok saja tak leh. Boleh rokok aja, tak leh. Sujud saja, tak leh. Ya kena semaya. Deh. Ah kita duduk saja nak rokok saja, tak ada. Tak ada ibadat di situ. Tak apa ke? Nak tunduk kau orang supaya ngerokok tu tak leh. Kau orang nak sujud kau orang supaya ngesujud tu tak leh. Apa?
Alih re are pot tok na mari deh tok na akbar tak alih itu deh Allah akbar tak tu ya tak alih tok na akbar alih deh apa tu apa deh ada kok orang bangsa kita nak geduk tunduk ya fok kita te. Ya negeri Syia ni ha sungguh dia jaga agama cha sasana prak mahakasat dia tiga tapi banyak kali orang nak tanya kita apa bola hana ni kita kata royak dia tak apa ya terlalu tak gigi gitu kena masuk wak gitu gini hey, masuk tak apa ya cha sasana prak mahakasat ya tiga dah ya bro'i kan tiga tiga ni tak boleh kata apa supong raja tak boleh kata apa agama pun tak boleh tak apa sudah tak kata ya tak apa royak kan dia yang mata buka kau tu buka kau ni semua kalau kita agama kita tak boleh sudah eh royak dia tak apa ya royak molek jangan hidup balah dengan dia balah ni bukan buku tu buku lain bukan buku balah ni kecek kasar apa derah tak boleh eh tak royak dia atas sasana kita tak boleh lagu ni banyak dan menurut kita tanya tu banyak ha tu ha ni eh barang menurut takut gaji tak naik dok ya tak apa yang naik sore tu dok 2 tahun je ya. Setepat-setepat tak ada dok lama-lama eh kalau pesen ni ya dok 2 tahun 3 tahun pergi buka tak apa kalau lain pulak mari lepas pada tu tak usah tak takut eh kalau kita ni banyak kita tiru turut demo waklah tu lah tu bakal nak turut pada motor lele katong ah lele katong mari para wak aku mana ni kita ni kena pergi duduk sipai situ tak tak boleh payah tak kena pergi pergi royak dia royak tak agama kita tak boleh sebab apa? Sebab kita tak kena royak diri demo pergi royak lah royak tak nak buat aku ada dah pak kena pergi duduk sipai kata pie pie nak buat ke apa ni pie nak pergi nak tarik eh cak perak nama ha kena tolong nak apa tak boleh buat ke mana kita agama kita baik ni ya tak apa kita kata sebab negeri Syia ni ya tiga ni asah perlambaga area sana ya agama ya tak tak dah ya kalau kita tunduk itu pun kalau tunduk tu niat tu tak boleh dah ya kalau kita duduk sendiri biasa baik tu hok-hok makruf hok okay, wak semua tak apa lah tu. Tunduk sampai ke rokok tak boleh ada pun sikit hanggup pala tak apa tak hanggup pala nak buat aku mana tak tahu dah tak ada kupur dosa tak boleh ya rokok sujud ni hak Tuhan. Tuhan sebut ya allazina amanu rukau wasjudu wa'budu rabbakum wa fa'alul khaira la'allakum tuflihun. Orang Islam ni boleh rokok, rokok pada Allah Subhanahu wa taala. Sujud, sujud pada Allah Subhanahu wa taala. Tak leh dah kan? Sebab tu tak kita hendaklah rokok mana semaya dua rakaat bukan fardu thumma liyakul kami doa istikharah dan doa Allahumma inni astakhiruka bi'ilmika ya Allah aku istikharah pada engkau dengan ilmu engkau wa astaqdiruka biqudratika aku minta takdir dengan kudrat engkau minta takdir lah minta takdir takdir ni minta Tuhan tu wi kepada kita lah wa as'aluka min fadlikal azim dan aku minta daripada limpah kurnia kau ya Allah yang besar fa innaka taqdiru maka semua kau kuasa wala aqdir dan aku tak kuasa wa ta'lamu wa ka tahu wala a'lam dan aku tak tahu wa anta 'allamul ghuyub dan engkaulah maha mengetahui perkara gaib. Lepas tu doa
Allahumma in kunta ta'lamu anna hadzal amra, ya Allah, jika engkau tahu kata benda ini khairul li fi dini wa ma'ashi wa akibati amri. Kalau aku tahu, Allah akan tahu kata benda aku nak buat ni jadi kebaikan untuk aku, untuk agama aku, hidupku, hujung jatuh aku, ajili amri wa ajili cepat atau lama, faqdur huli, makalah takdirlah bagi aku. Jadi tak mesti kena boleh lalu. Kita sembahyang istikharah. Nah. Sembahyang istikharah minta. Nah. Hak demo banyak istikharah ni bining napih tu ya. Kalau hak lain tak ada istikharah mano? Sepatutnya nak beli kebun bisa. Nak beli tanah, nak beli kapal semua. Kita istikharah boleh. Minta Tuhan takdir, kalau lah jadi hak kita, kalau molek jadi takdir dia kita. Kadang-kadang malah lalu dia mulai duk masuk, duk gapo kok tu kok ni gapo. Duk tak jadi gitu gini kita pula dah boleh sampai istikharah mamak muka kan. Boleh kita ke kali. Karena ada kebaikan Tuhan takdir bagi kita juga walaupun lama. Cepat atau lama, tak semesti kata kena boleh lalu dah. Nah. Nak buat puluk, nak buat apa istikharah, nak tahri, tak apa. Istikharah tu hari, tak tu hari takde. Nak buat hari apa, bisa hari senang. Dah hari Selasa, Rabu, bisa. Dah. Lepas tu, bila kita istikharah, kita pilih tu, surah tawakal Allah. InsyaAllah ada kebaikan. Semaya dua rakan istikharah. Yang ketiga, seneti. Lepas tu, ya ada tu. Ya ada kebaikan dia tu. Tak semesti kata kadang-kadang tu, kita wasa sepuluh kena molek lalu. Tak, tak semesti pun. Dah. Haa. Tu maknanya, kalau jadi kebaikan bagi aku, pada agama aku, hidupku, hujung jatuhku. Cepat atau lama, tak kira. Faqdur huli, maka takdirlah bagi aku. Wih boleh kau kulah. Waya sirhuli. Lepas tu jadi mudah benda tu. Lagi kau tu. Thumma barikli fi. Kama dia berkatkanlah padanya. Wih jadi keberkatan. Wa in kunta ta'lamu anna hadzal amra. Dan jika kau tahu kata benda ini syarruli. Jadi tak molek bagi aku. Fi dini wa ma'ashi. Dalam agama aku. Dah hidupku. Wa akibati amri. Dah jatuh aku, ajili amri wa ajili. Cepat atau lama, fasrifu anni, maka palinglah aku padanya. Usah jadilah. Wasrifni anhu, wa ujadi aku tak berasa nak. Wagdur liyal khaira, dan minta boleh benda molek. Haithukan, di mana berada. Benda molek dah di mana, minta boleh situ. Thumaraddini bih. Kama dia akan redalah. Aku dengannya. Nah, lepas tu sebut hajat. Ah, kalau kita nak buat ke, kita semaya sunat istikharah. Bangun esok tak ada mimpi pun. Tidur tak khabar asal. Istikharah tak jadi apa? Tak. Bukan sepasti. Kadang-kadang tu hari mudah bagi tu. Tu hari mudah. Nah, kita kena reti situ. Kadang-kadang boleh kita kalau hujung sekali boleh kita lepas dah tu dia dah kebaikan banyak lah pada kita. Cek kata Tuhan nak wikit dah tu Tuhan tak ada kita istikharah dah. Tapi tak ada boleh lalu, tak ada apa. Dah. Ah, tu cara sunat kita semaya istikharah. Semaya hajat. Hajat suku. Siapa ada hajat tu bangun semaya. Tak apa juga tu. Suku pula. Haa dah. Ada nak tanya apa ni? Sudah awal sikit pun ni. Nak pergi tebah di Nibong. Dah. Tapi boleh lagi lah nak tanya 5 minit ni. Ada apa tak? Dah sekat terulah. Wallahu'ala. Sejel bila.
Ya semaya ni orang panggil dah. Qat'us salah. Semaya ni sepuluh ihram juga. Dia nak tubik tak leh ke bari. Dah takbiratul ihram nak tubik tak leh. Lepas tu kita ni berkata cucu kita teriak, kita bakal baik bangun baik selalu tak leh ihram lagi tu. Cara dia tu kena wis salah. Wisalah maya itu tak sah kali lah. Dah tak cukup rakaat tapi semaya semula lepas tapi wisalah apa kata cucu dah tak dia salah kau sakam baik cucu. Mana tertubik kali semaya? Tak apa tu. Bukan kata pakai dok gigi-gigi buka pintu tu jung kata. Tak ada break, tak ada apa break dulu. Dah kerak break, assalamualaikum saya sudah tu. Hanya qat'us shalah bang kita potong kerak semaya tak leh. Hukum tak boleh kerak semaya ni. Qat'us shalah tak boleh. Dah ada semaya sana itu kena semaya sempurna lah. Ha, sebab tu tapi kalau kita sana itu anak tu tiap ya sunat kita semaya pendek-pendek. Dah. Tak usah dah lama mana lah. Dah semaya cepat-cepat kita apa. Awak anak-anak tiap. Ya anak ni. Ada kadang ni lah semaya ni boleh kita dukung. Syaratnya jangan ada najis depa lah. Ah, dia boleh Nabi dah dukung kan. Ah, jadi kita ni dukung. Allah akbar tu kondang gitu. Dia nak rokok ni tu buang. Dah dia nak sujud tak dulu. Ah, tu sujud sudah ambil semula naik. Boleh. Tapi kena ingat lah lebih kurang lah dah cara dia. Mananya? Ah, nak rokok alih. Beriman tak alih? Ah. Tak leh. Ah tu tu dia panggil kita nak nak buat juga kita mufarakah. Cerah. Ah niat mufarakah. Deh, tu kena mufarakah. Ah boleh farakah tak farakah. Niat mufarakah tu buat suku. Pare mau bakat pelak lah kok mana dia tu ni. Deh anak dia teriak raya sore. Deh. Ah gitulah. Ah. Apa lagi dah? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وصحبه أجمعين اللهم نسألك أن ترزقنا بمن أرزاق واسعًا وأملا صالحة مقبولة وسعادة الدارين وحسن خاتمة تخر الرازقين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله